Okey, salam dan salam sejahtera dan uh, selamat petang semua ya <coughs> uh, Saya masih lagi nak mengulas ya uh, Berkenaan dengan uh, setelah selesai pemilihan uh, parti keadilan rakyat ini uh, Kepada yang <coughs> masih lagi uh, tidak berpuas hati uh, dengan ulasan saya uh, Saya tidak uh, berharap ya untuk ulasan saya ini didengar oleh mereka yang kemaruk, mereka yang orang kata melihat sisi yang pada saya, mereka melihat kepada saya ini sebagai orang kata pengkritik yang tegar ataupun mereka yang seolah jadi seolah-olah jadi walalon kepada ataupun wala kepada Rafizi. Tetapi saya nak beritahu di sini saya membuat pandangan-pandangan ini adalah bertujuan untuk uh, ditontonkan akan datang kepada anak cucu cicit saya, kepada saudara mara saya dalam mereka melihat penilaian-penilaian, uh, analisa-analisa, kajian-kajian saya sendiri terhadap politik. Saya nak beritahu tahu uh, berkenaan dengan tajuk yang saya ulas ini Okey. Uh, dalam uh, isu parti keadilan yang telah pun ya tertubuh uh, 27 tahun ni dah pun hampir pergi 28 tahun uh, saya melihat satu perkara yang ada dalam parti ini sebelum ini kita boleh letaklah datuk seri Anwar ibrahim ini sebagai um, orang yang hebat ya tetapi hari ini saya lihat ya rafizi lebih reformis uh, lebih reform daripada datuk seri Anwar ibrahim mungkin hari ini Rafizi belum sampai ke tahap ujian kuasa tetapi apabila saya sendiri yang berada dalam parti ini saya melihat uh, apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim melangkah kaki sebagai uh, pemimpin utama negara yang mana telah pun diuji dengan ujian kuasa seperti mana yang dikeluarkan oleh Rafizi iaitu uh, hiruk saya boleh melihat uh, beberapa kepincangan berlaku ya dan uh, mungkin ya eh, disebabkan oleh beberapa faktor tetapi saya melihat uh, Rafizi Lamli adalah seorang yang akan mempunyai masa depan yang cerah kerana Rafizi Lamli uh, telah pun berjaya ya. setiap apa yang Rafizi Lamli buat uh, melalui jelajah-jelajahnya ataupun melalui ceramah-ceramah sebelum ini amat mengesankan kepada rakyat dan uh, apa yang uh, pasti ya Uh, Rafizi Ramli adalah uh, seorang yang uh, tokoh yang hebat yang mana uh, saya lihat beberapa uh, siri apabila Rafizi Ramli diuji dengan kuasa dengan orang kata kedudukan uh, beliau seperti dahulu lagi dan dia tidak banyak yang orang kata uh, menyalahgunakan ataupun kita tak nampak Rafizi Ramli menyalahgunakan kuasa ataupun kedudukan dia ada di atas. Okey saya Lihat ada satu komen di bawah ni sebelum saya menerus meneruskan uh, saya punya ni saya suka baca komen kawan-kawan yang di bawah juga ya. Okay. Saya nak beritahu tahu uh, ada satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Jamaluddin Husin. Uh, Daniel tak payah duk tambah uh, minyak lagi. Saya dah cakap daripada amaran awal tadi Jamaluddin Jamaluddin Hasan Ucin, uh, saya dah bagi tahu uh, ini adalah untuk tontonan anak cucu gigit saya. Kalau anda tak senang dengan apa yang saya ulas, anda boleh belah tak payah tonton ya. Uh, jadi uh, saya nak bagi tahu itu. Uh, ini adalah untuk saya simpan untuk saya buat sebagai kenangan saya akan datang. Bahawa inilah politik, inilah politik yang dibawa oleh Presiden saya Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam dia mengharungi ya. Uh, Kuasa yang telah pun dia dapat sebagai perdana menteri. Jadi perkara ini saya perlu jelaskan supaya akan menjadi tontonan akan datang. Okey. Kalau kita tengok Rafizi Lamli telah pun ber berjaya ya membawa satu gelombang, gelombang yang sangat besar uh, kepada rakyat dan membuka minda rakyat. Hari ini daripada kita senyap duduk dari kerjaan kan dalam pemilihan parti ini tiba-tiba berlakunya begini dan Rafizi Lamli berjaya ke depan. Jadi kekalahan dia itu sebenarnya tidak kalah. Terhadap Rafizi Lamli, sosoknya yang kita lihat di luaran itu, dia kalah. Tapi sebenarnya dalaman, Rafizi sedang menang. Rafizi telah pun berjaya menguasai rakyat, terutamanya rakyat Malaysia. Kalau kita lihat, ya orang daripada pihak pembangkang pun, orang daripada UMNO pun, banyak melihat bahawa Inilah dia sosoknya, inilah jalan yang terbetul. Ini inilah, inilah jalan yang terbaik dan penganalisa penganalisa politik. Saya rasa sebahagian pun berpandangan macam saya ni. Ini bukan kita kata nak menyembah minyak, ini bukan kata nak ni, tapi kita nak bercakap realitinya. Okey? Apa yang berlaku sekarang ini? Keseronokan. Saya sebenarnya boleh saja meletakkan diri saya sekarang ini duduk berdiam. Saya boleh saja meletakkan diri saya sekarang ini untuk tidak bersuara. Saya boleh saja meletakkan diri saya untuk orang kata mengambil tidak peduli isu ini. Tetapi perlu saya jelaskan di sini bahawa perkara ini perlu supaya akan menjadi tontonan, menjadi video simpanan saya untuk anak cucu cicit saya dia akan datang. Okey. Keseronokan yang kita rasa hari ini, orang yang kata saya menyimbah api saya menyimbah minyak ataupun saya ini pengkhianat ataupun saya ini pengkritik yang tak tentu hala. Ini akan menjadi bukti kepada kita video-video yang ada yang saya buat ni akan menjadi bukti di waktu akan datang bahawa dalam keseronokan kita sedang membina satu kejatuhan yang akan mengerikan di waktu akan datang. Ini adalah permulaan kejatuhan mana-mana dinasti, mana-mana parti, mana-mana organ organisasi Apabila mereka sudah lari daripada landasan perjuangan mereka Sekarang ini pengampu-pengampu Mereka yang tak faham isu ini Mereka akan kata saya begitulah Saya ini tidak betul dan sebagainya Tapi kita sedang membina satu perkara yang akan meruntuhkan kita Saya tak tahu macam mana mereka nak bina balik perkara ini Tetapi yang jelas perkara ini telah terjadi Dan akhirnya menjadi satu sejarah dalam parti ini sendiri Sejarahnya apa? Yang kita sekarang ni tutupi adalah neponisme. Kronisme. Kita juga sedang bermain berdepan dengan elit elitis. Ini perkara yang memang terjadi sekarang ini dalam parti saya tak tahu pembersihannya tak boleh berlaku. Kalau semua sekarang nak mengampu, semua sekarang sekarang merasakan bahawa pandangan saya salah. Saya tak ada masalah di situ pun. Saya meletakkan kedudukan politik saya ini bukan hanya ke, bukan saya bertuhankan siapa-siapa. Saya bertuhankan Tuhan. Dan saya pergi politik ini atas satu landasan idealisme yang saya lihat dalam parti keadilan. Bukan saya berlandaskan kepada seko dua macai ataupun pemimpin-pemimpin yang pada saya merosakkan parti. Jadi untuk apa saya nak berdiam diri dalam satu isu yang orang kata tidak betul. Kalau benda betul, saya tak akan berbunyi. Sekarang ni yang dok berbunyi, dok menyerang saya, ni buat apa? Tak ada faedahnya kamu serang saya. Sekarang ni pembangkang serang kita. Ni isu dekat KL baru ni. Himpunan Melayu Islam yang dibuat itu. Tak boleh pun. Pergi serang saya. Ada apa, -apa faedah kamu dapat? Kamu pergi serang itu. Saya harap Tiktokers, tiktokers. Parti keadilan. Aktifkan diri sekarang. Saya tengok beberapa hari ini, kawan-kawan semua komplain dengan saya. Tiktokers, tiktokers. Yang ada sebelum ini. Yang bagai nak gila siang, malam, pagi, petang buat live. Dah tak ada sekarang, senyap. Duit belum habis lagi. Bila duit dah habis, nanti kembali lagi dekat TikTok. Minta token dekat orang. Kita sekarang ni nak berlagak, kita sekarang ni nak enjoy. Kita sekarang ni nak happy. Lepas ni betul kamu orang boleh happy. Tapi kamu kena tahu bahawa sebuah organisasi, sesebuah parti, sesebuah kerajaan, sesebuah kuasa dalam politik, dia hanya ditentukan oleh rakyat. Kalau kita sekarang ni nak berlagak, saya adalah sebahagian daripada rakyat itu. Walaupun saya berada dalam parti. Saya adalah sebahagian daripada rakyat itu tau. Dan saya juga mempunyai keluarga. Saya juga mempunyai saudara mara. Saya juga ada pengaruh sendiri. Mungkin parti tak terjejas dengan salah satu orang. Tetapi kalau keseluruhan rakyat Malaysia menolak kita, apa nak jadi? Jangan ingat kita ni dah seragal. Jangan ingat bahawa kita ni orang yang paling hebat sekali. Jadi kita telah sok sendiri. Jadi tak payahlah nak mengkritik saya. Tak payahlah nak orang ni. Itulah gunanya orang-orang macam kami ini bersuara untuk memberi pandangan-pandangan supaya nasihat-nasihat kami di akar umbi ini boleh didengari. Saya ini bernasib baik, saya punya saluran media sendiri. Orang lain yang tak punya saluran media, kurang-kurang saya mewakili mereka untuk bersuara. Keseronokan ini bukan banyaknya kepada untuk kesenangan kita tahu. Keseronokan yang ada sekarang ini atas kita dah menang, mendapat jawatan, dalam parti, keseronokan ini boleh saja rakyat tukar akan menjadi satu keseronokan paling sengsara selepas ini. Kita boleh cakap dengan ahli kita. Kita boleh menegur ahli kita. Tetapi pengundi atas pagar, pengundi di luar sana, bolehkah kita nak menegur? Boleh tak kita menyekat kebebasan mereka bersuara? Boleh tak kita menyekat mereka daripada nak berbicara apa-apa pun? Tak boleh. Mereka akan suarakan pandangan mereka pada PRU akan datang. Muhammad Zabri dia kata, Rafizi kebaruk nak jadi PM. Rafizi dah banyak kalilah saya dengar dia cakap. Dia bukan kemaruk dengan jawatan itu pun. Tapi rakyat Malaysia boleh nampak kelayakan Rafizi boleh pergi sampai ke situ pun. Uh. Ni Muhammad Zafri. Kalau Rafizi Ramli kemaruk pun nak jadi mendapat jawatan Perdana Menteri, sekurang kurangnya Rafizi mempunyai kelayakan dan dia memang ahli parlimen. Rafizi menang dekat kawasan dia sebagai ahli parlimen. Dan dia pernah menjadi menteri yang terbaik. Dan dia pernah menjadi orang apabila dalam pembangkang. Memang ada kelayakan dia. Tak payah dinafikan. Bawa ke seluruh dunia pun. Rafizi memang ada kelayakan itu. Nak dibandingkan yang lain-lain tu yang ada dalam parti saya sekarang ni. Saya juga nak menjawab sekali lagi ni Muhammad Zafri yang mana dia kata kalau rasa layak kalau rasa layak keluar PKR lawan Anwar. Rafizi Lamli boleh buat kerja itu. Tapi kena ingat. Parti ini bukan milik Anwar juga. Parti ini bukan milik keluarga Anwar. Kena ingat. Ini parti yang telah pun dibuat dan akhirnya lulus oleh ROS dan berhak untuk semua orang. Eh, kena ingat itu. Jangan fikir ini parti Anwar. Ataupun ini parti Nur Izzah ataupun keluarga Anwar. Ataupun sesiapa tak. Parti ini terbuka kepada semua orang. Jadi, jangan kita beranggapan bahawa macam itu. Itu pandangan yang pada saya terlalu jumut. Sebab itu, kadang-kadang siapa yang mengasas parti, kita tengok pengasas dia, dan akhirnya dah pun dimiliki oleh orang lain, dia yang sebagai presiden. Macam UMNO. UMNO bukan milik Zaid. UMNO bukan milik keluarga Najib. Ataupun keluarga Tun Hussein On. Bukan. Dia adalah parti. Jadi jangan kita ni berfikiran macam itu bahawa oh kalau kita berlainan idealisme dan kita kena keluar parti. Caranya kalau tak suka dengan Rafizi sekarang, satu je, buanglah Rafizi tu. Berhak. Presiden, timbalan presiden, jemaah-jemaah MPP berhak untuk mereka keluarkan Rafizi. Tapi kalau Rafizi nak keluar ataupun nak duduk di dalam, kamu orang tak berhak untuk nak membuat kenyataan-kenyataan. Jadi saya harap yang dekat luar tu Jangan membuat andaian kamu seorang. Tak payahlah Muhammad Nazri tu. Engkau tu mak wala on aja. Kalau rasa-rasa bujah pergi nanti bujah dengan saya. Layan kamu tu seko ya. Eh. Macamlah kamu tu. Dah berjawatan besar dalam politik melawak ayah kerja. Jadi itulah. Jadi kalau kita tengok apa yang berlaku dengan Rafizi ini satu gelombang yang pada saya ya, menjadi satu hal yang jika sebelum ini saya pernah cakap tak ditangani dengan baik, dia adalah satu yang membawa satu kejatuhan besar kepada parti. Efeknya sangat besar. Jika tak dapat ditangani dengan baik, kerana memang betul pengaruh dia memang terlalu terkesan. Bukan kepada ahli parti. Ahli parti tak payahlah syok sendiri. Betul saya kata. Saya tidak syok dengan benda ni. Biasanya saya selepas pemilihan parti, saya dah ok. Saya dah tengok benda ni kan. Tapi ini, selepas pemilihan parti, saya tak boleh duduk senang. Kerana saya tengok sentimen rakyat itu berbeza. Dan sangat ketara sekali. Dan rakyat dah melihat bahawa macam mana Muhammad Zulkifli yang ada buat komen di sini? Rafizi is the real, the real reformist. Dan boleh kita katakan Rafizi reformist dia, reform dia lebih hebat daripada Datuk Seri Ibrahim. Ini hakikat. Jangan kita sok-sok sendiri bukan saya nak memuji Rafizi lah. Ini pandangan-pandangan media di luar, pandangan-pandangan orang di luar. Kita ni saya tidak nak parti kita ini tidaklah seperti Korea Utara, Utara tu. Tapi saya dah lihat seolah-olah dah nak pergi macam dah parti Korea Utara ni. Pemerintahan Presiden Korea Utara. Dah seolah-olah macam tu lah. Sebab itu kami yang ada ni berusaha untuk memperbetulkan walaupun tak banyak sedikit. Tujuannya untuk kebaikan. Bukannya untuk kita nak membunuh parti. Bukannya kita ni. Kerana kita sayang parti lah kita bercakap ni. Kalau kami ni tak bercakap. Yang lain tak bercakap. Kita yes boss semua. Lepas ini kita akan lihat. Kejatuhan parti ditolak oleh rakyat. Bukan saya yang tolak. Yang tolak adalah rakyat. Kena ingat tu. Jangan kita sekarang ni duk bersenang-senang dekat atas. Duk makan mewah. Cep, tengok saja nanti. Nguyen. Daniel kau pandai cakap tapi kerja tak pernah you tolong rakyat. Saya nak bagi tahu dekat Nguyen. Wen, ya. Saya adalah ketua cabang. Ketua cabang ni kami ni tak, tak ada gaji. Kami buat kerja di cabang. Okey? Saya bukan YB ya, eh? yang ada peruntukan, ada bajet, ada gaji, tak ada. Dan kalau kamu persoalkan saya tak tolong rakyat, setikit sebanyak banyak juga kerja saya buat dekat kawasan. Dengan duit sendiri. Dengan sedikit juga esan-esan pati. So, saya rasa mungkin kamu tak pernah tengok saya dekat kawasan. Kawasan saya dah kamu pun tak tahu dekat kawasan saya. Saya rasa kamu tidak berhak untuk nak menceritakan ini. Ya, yeah. Jadi itu sajalah yang saya nak ulas berkenaan dengan isu ini. Uh, sedikit saja uh, luangan waktu. Uh, video ini sebenarnya akan menjadi simpanan saya lah. Mana-mana video yang ada saya buat ni akan menjadi rujukan kita mungkin 10-20 tahun akan datang dan kita akan lihat. Apa yang Daniel cakap dulu, uh, itu terjadinya. Itu saja. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum. Nanti sambung lagi.